Terima kasih. Terima kasih semua di atas kejayaan ini. Kerana kejayaan ini telah membuktikan usaha kita. Terima kasih di atas usaha kita bersama kerana inilah yang telah membuktikan kita berjaya. Terima kasih. Terima kasih. Berangan menang anugerah Sri Angkasa ke? Bau hantar calon, Cik B. Berangan tu tak apa, Cik B. Tapi penggunaan kata ucapan tu salah. Nak ucap apa lagi? Terima kasih. Salah ke? Eh betul lah. Penghargaan. Terima kasih. Terima kasih di atas sokongan. Terima kasih di atas bantuan yang diberikan. Apa yang salah pula? Di atas bantuan tu yang salah. Penggunaan kata sendi nama di sesuai untuk lokasi dan arah. Ha. Contoh, Contoh eh. Surat khabar ini diletakkan di atas meja. Meja tu objek. Ha, kalau di atas bantuan. Itu subjektif. Tak nampak. Boleh faham? Faham cik B? Hmm. Selamat kembali. Ha, ha, itulah dia klip yang menarik untuk anda semua. ya. Tapi sekarang ada satu berita baik untuk anda semua. Berita baik, berita baik terutama sekali kepada penjawat awam dan juga orang umum juga. ya. Kerana inilah dia topiknya transformasi penjawat awam lebih-lebih eh lebih, sebagainya uh, sedikit tentang Hermes HRMIS ya. Kita bersama dengan pengarah bahagian pengurusan maklumat Jabatan Perkhidmatan Awam yang sudi datang untuk uh, menerangkan kepada kita ya transformasi penjawat awam ni. Selamat pagi kepada Muhammad Daniel bin Malik. Terima kasih. Terima kasih. Sama-sama. Ha, ah ya. untuk mulakan uh, topik ni mungkin <coughs> anda boleh uh, terangkan sedikit tentang latar belakang pewujudan uh, Hermis ni atau HR RMIA. So. Eh okay. uh, terima kasih Saudara Stephen dan yes. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi kepada semua penonton uh, rancangan Selamat Pagi Malaysia. Salam uh, Maal Hijrah, salam transformasi, salam satu Malaysia, Raya didahulukan, pencapaian diutamakan, salam sehati sejiwa. Hmm. Jadi terlebih dahulu saya juga ingin uh, mengucapkan ribuan uh, terima kasihlah atas jemputan uh, untuk JPA uh, turut hadir pada eh, pagi ini membicarakan mengenai apa yang disebutkan tadi sebagai mm -hmm. transformasi Hermes. Berita baik ni. Hmm. Jadi um, apakah sebenarnya Hermes itu? Hermes itu adalah merupakan satu singkatan kepada um, human resource management information system mm -hmm. atau dalam bahasa Melayunya sistem pengurusan maklumat sumber manusia mm -hmm. dan dalam hal ini khususnya adalah uh, sumber manusia di perkhidmatan awam. Mm -hmm. Jadi sedikit latar belakang sebenarnya ia merupakan um, salah satu aplikasi perdana kerajaan-kerajaan mm -hmm. uh, dalam usaha untuk mencapai matlamat kerajaan untuk mewujudkan kerajaan elektronik mm -hmm. seperti mana yang telah digariskan uh, dalam ...permulaan pelaksanaan kalau kita ingat kembali pada tahun 1997 koridor raya multimedia hmm. uh, multimedia hmm. super koridor msti okay, kan ah betul ah so, ingat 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 so, lagi ingat lagi ah. saya pada ah. sekitan ya jadi uh, hermes ini adalah merupakan satu pendekatan bagi kita mewujudkan satu sistem pengurusan sumber manusia hmm. yang lebih komprehensif dan bersepadu hmm. jadi uh, mem membantu dalam organisasi Uh, menyimpan ataupun uh, menyimpan maklumat seperti uh, jumlah perjawatan, uh -huh. jumlah per, pengisian perjawatan, uh -huh. maklumat mengenai pejabat awam itu sendiri, maklumat pribadi, maklumat perniagaan. Uh -huh. Jadi, apabila maklumat ni ada dalam satu sistem yang komprehensif dan bersepadu, uh -huh. mungkin capaian kepada maklumat-maklumat maklumat seperti ini akan lebih cepat dan dengan itu. Pengurusan dan pembangunan semua manusia, keputusan-keputusan berkaitan dengan pengurusan dan pembangunan semua manusia akan dapat kita laksanakan lebih cepat, hmm. pantas dan tepat. Hmm. Hmm. So, begitulah lebih serba mengenai apakah itu Hermes dan hmm. aplikasinya. Ya, jadi, manfaat kepada kerajaan, manfaat kepada penjawat awam dan juga manfaat kepada orang umum juga, kan? Ya, sebagai dapat dia. menyampaikan perkhidmatan kita dengan hmm. lebih baik kepada ha. rakyat. Ya, dan... Tuan, juga difahamkan ya JPA Jabatan Perkhidmatan Awam kini juga uh, sedang uh, menerajui transformasi perkhidmatan awam kan. Jadi mungkin boleh tuan boleh terangkan ya bagaimana Kerms ni boleh menyumbang kepada usaha uh, yang telah dan juga pun sedang dijalankan ini. Hmm ya terima kasih Cister uh, St Stephen. ya. Hmm. Jadi dalam mana-mana uh, organisasi ni kebiasaanlah kan. Hmm. Um, kita untuk kekal relevan dan uh -huh. meningkatkan keupayaan kita untuk menyampaikan perkhidmatan kita atau bisnes trust kita, core uh -huh. business kita. Uh -huh. Dari semasa ke semasa, kita seharusnya melihat kembali keupayaan kita. Inilah dia katakan sebagai satu proses transformasi untuk membolehkan kita menyampaikan perkhidmatan kita dengan lebih baik. Uh -huh. Dan JPA tidak terkecualilah dalam hal ini. Uh -huh. Dan... Um, kita telah memperkenalkan kerangka transformasi bagi perkhidmatan awam ini, uh, dan pada tahun 2013 sebenarnya, dan uh -huh. sekarang kerangka transformasi ini sedang digunakan oleh Kementerian, agensi-agensi sektor awam untuk merangka transformasi uh, agensi mereka juga, uh -huh. dan. Um, ini adalah untuk menyokong, ya, proses transformasi ini adalah untuk menyokong uh, agenda transformasi negara itu sendiri. Uh -huh. Yang sering kita dengar seperti program transformasi kerajaan, uh -huh. program transformasi ekonomi. Jadi uh -huh. ini merupakan sebahagian daripada sokongan kita untuk menyokong agenda itu. Uh -huh. Jadi uh, dalam hal transformasi perintah awam ini, dia mempunyai lima teras yang strategik yang telah kita sediakan uh -huh. ataupun utarakan. Uh -huh. Yang pertamanya untuk mendaya upaya bakat teras yang pertama. Hmm. Teras yang kedua untuk merekayasa organisasi. Mhm. Teras yang ketiga adalah untuk merakyatkan penyampaian perkhidmatan awam. Hmm. Yang keempat merangkum dan sepenuhnya hmm. dan yang kelima itu adalah untuk membudaya nilai. Hmm. Jadi mungkin pada masa ini ketika ini kita tidak dapat membicarakan sepenuhnya mengenai transformasi perkhidmatan awam itu sendiri tetapi percayalah matlamatnya adalah hmm. untuk kita mendapatkan satu perkhidmatan awam yang berprestasi tinggi. Mhm. Dengan hmm. pejabat awamnya yang penuh integriti, hmm. dinamik dan yang penting berjiwa rakyat. Hmm. Jadi Hermes adalah merupakan salah satu inisiatif uh, transformasi yang telah dikenal pasti dan duduknya adalah di bawah teras strategik hmm. yang kedua. Hmm. Iaitu untuk merekayasa organisasi. Hmm. Jadi um, Hermes itu sendiri seperti mana yang saya katakan hmm. diperkenalkan pada awal pelaksanaan <coughs> Koridor Raya Multimedia. Mm -hmm. Kalau dipikir-pikirkan... ...sejak tahun 1999... Mm. ...dan sekarang ah, tahun dia. 2015. Wow, Dah lama? Dah lama. <laughs> Bukan dan benda baru? Bukan benda oh. baru. Dan dilaksanakan sepenuhnya di... Uh, ...Pelimatan Awam. Oh. Dalam agensi-agensi Pelimatan Awam ni ...sejak mm. tahun 2005. Mm. Jadi setelah sekian lama... ...seharusnya untuk kekal relevan... ...dan masih dapat memberikan... ...perkhidmatan yang terbaik... Mm -hmm. ...dalam pengurusan semua manusia... Mm -hmm. ...seharusnya... Hermes itu sendiri melalui satu proses transformasi dan inilah yang telah berlaku. Mm. Jadi pada tahun sejak tahun 2014 kita telah cuba menambah baik Hermes itu sendiri mm -hmm. dengan mengambil kira keupayaan teknologi semasa mm -hmm. dan juga pandangan-pandangan daripada yang daripada kita terima daripada pengguna-pengguna yang telah sekian lama. Hmm. Menggunakan. Oh, jadi ya, uh, Tuan ya, uh, cakap hmm. pasal pelaksanaan ya, hmm. mungkin secara uh, ringkasnya ya, apakah kepentingan pelaksanaan hmm. hermiz ni kepada kerajaan, uh, kepada organisasi dan juga kepada penjawat awam itu sendiri? Ya. Terima kasih, Cik Satu soalan yang hmm. sangat baik. Hmm. Um, kalau kita kira kan, mana mana organisasi, kalau dia mempunyai uh, data atau maklumat. Hmm. ...yang tepat, mm -hmm. yang, le yang kemas kini sentiasa. Mm -hmm. Bayangkan keputusan-keputusan pengurusan yang strategik... ...yang mungkin boleh dapat kita buat mm -hmm. berdasarkan... ...berasaskan data yang tepat dan terkemas mm -hmm. kini. So, dalam hal ini, um, Hermes ni kita men cuba untuk memastikan... ...bahawa data dalam Hermes itu tepat, sentiasa kemas kini. Or organisasi sentiasa memastikan... Data organisasi yang ada, perjawatan, pengisian, penempatan pegawai, penjawat awam dan seterusnya adalah tepat. Dan penjawat awam itu sendiri sentiasa memastikan data mereka sendiri, maklumat peribadi, maklumat perkhidmatan mereka juga adalah sentiasa tepat dan kemas kini. Jadi apabila ini semua berlaku dan data itu tepat dan kemas kini, keputusan-keputusan boleh dibuat berdasarkan data-data yang mantap. Mm. Jadi, pastinya hasil daripada keputusan yang dibuat tu mm -hmm. adalah mungkin lebih baik. Mm. Jadi, macam contoh sebagai ah, ringkas, yeah, yeah. sebagai contoh lah yeah. mungkin. Kita ada bisnes teras kita, dengan data yang ada kita tahu. Sama ada um, kekuatan tenaga manusia yang kita ada itu telah mm -hmm. dapat kita gunakan secara optimum. Mm -hmm. Mungkin persoalan ringkas mengenai putting the right officer... Doing the right post, Oh, right man, right job. Betul, eh, sama betul. Uh, oh, jadi okay. kalau kita ada maklumat tentang uh -huh. kemahiran, latihan-latihan uh, yang pernah betul. Di, dijalankan, uh -huh. pengalaman beliau uh, uh -huh. dari satu kementerian, uh -huh. satu organisasi ke satu organisasi, dia dapat kita tetapkan tempatkan di tempat yang baik. Betul ya. Yeah. Jadi ya uh, tuan ya, uh, mungkin ada 10 saat apa message untuk uh, uh, rakyat uh -huh. ataupun penonton-penonton penonton di luar yeah. sana. Sama sekali saya ingin mengucapkan terima kasihlah kepada pihak pengurusan tertinggi mm -hmm. kerajaan dan organisasi-organisasi yang selama ini telah memberikan sokongan yang padu, mm. komitmen dan kerjasama yang sangat baik kepada mm. kita dalam melaksanakan mm -hmm. Hermis. Mm -hmm. Seterusnya pastikalah data-data organisasi, data-data mm -hmm. peribadi yang ada dalam mm -hmm. Hermis itu adalah tepat. Mm dan terkemas kini hmm. dan budayakanlah penggunaan hermes ini di, di kalangan penjawat awam supaya so, dapat kita sebagai penjawat awam memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada ha. rakyat. Ha, ter Itulah mungkin dalam 10 saat yang dapat saya rumuskan. Hmm, bagus. <laughs> Terima kasih Terima kasih Stefan. <laughs> ya. <Super. laughs> Jadi ya itu dia pengarah bahagian pengurusan maklumat Jabatan Perkhidmatan Awam Tuan Muhammad Daniel bin Malik. Terima kasih kerana sudi menerangkan kepada kita uh, semua ni pasal transformasi penjawat awam dan paling hebat sekali untuk minta cuti penjawat-penjawat awam hanya kena pakai aplikasi handphone saja ataupun telefon bimbit klik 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 mak beberapa saat saja cuti dapat diproses dapat dipohon dapat dipohon nah dan dapat